Takut! Pulang! Alah, bodoh! Tak payahlah takut! Bodoh! Bukan tiga ayam, bukan tiga ayam! Jangan main, bodoh! Penumpang sebuah kereta biasa panik apabila seekor ular tiba-tiba muncul ketika kereta sedang bergerak. Apa yang menarik perhatian adalah gelagat salah seorang penumpang yang terlalu takut dengan ular hingga terjerit-jerit di dalam kereta. Gelagat mereka berjaya menghiburkan netizen kerana jarang melihat orang lelaki ketakutan seperti itu. Hei, ular! Macam mana ni? Macam mana nak settle ni? Ular weh! Weh ular! Weh tak speed, ular main tak speed. Weh ular cucuk angin weh. Ular weh! Weh ular weh! Jatuh jatuh! Benda. Weh ular weh! Laju weh ularnya. Mala bahanah dia. Weh ular weh! Tengok ni! Tengok ni bapak dia. Ular sial! Tak aku weh! Bodoh! Bodoh! Alah babi! Alah jerit! Takut! Ular! Alah bodoh! Tak payahlah takut! Bodoh! Bukan tiga ayam, bukan tiga ayam! Sayalah! Jangan main-main lah bodoh! Bukan tiga ayam! Jangan main-main lah babi! Sabarlah aku tinggal! Geli! Bodoh! Bodoh bodoh! Sakit bodoh! Alah bodoh! Takut bodoh pula! Alah kau belum kena azab kubur! Azab kubur alah babi dah cakap itu macam nak masuk kubur! Pula pergi mak! Kapan kita pergi Jepang turun hantar ular ni! Kampret ular! Ma! Tolong! Weh! Nak panjang weh! Weh! Dia jatuh! Wah, apa dia dengan bukan kesetan? Wah, hai, hai.